Saya katakan C. C. Black. Black. Oh, tegak sekali ya. Yeah. Zack ni pro dia terlampak dengan awak. Lari katakan ni. Lari cara boleh lah. Kalau awak nak lari auto kan, katakan tambah. Plus. Apa lari auto? Plus. Apa? Plus. Dekat back speed kau sudah. Oh. Stop lari macam mana ni? Dah stop lari. Stop lah. Okay, S. Gila. Eh. S. Ayol sial. Kau nak kutip barang ni ni. Cik kutip barang. Dekat F. F. Haa. Haa. Yang kau tengah makan tu. Haa. Tempat tu. Haa. Haa. Tak ada Limpat. Bullet pun. Yelah. Kau nak kutip. Ya, apa ni? Nak tutup? Ya, aku masih tak faham ya, Mak. Kau tekan M, tekan M. Nampak, nampak main eh? Biar elok tu. Dia nak terjun kat ni? Terjun kat tu, nampak agak merah tu. Tanda. Macam terjun lah. Nanti kalau nak terjun kan, kau tekan F, kau tekan W, kat map aku. Nak tunjuk dekat M. Tak banyak. Kau dapat M lah. Yang tu yang radar kat atas ni 240, 25 tu kan. Okay, dia je lah. Tekan F kan. Lepas tu tekan W. Tadi keluar, tadi turun. Tekan F tu. Dah. Hei. Tekan F. Aku dah tekan M lah. Apa tak ni? Aduh. Mana kau? Pergi aja terminal lah, thermal lah, thermal power lah. Sikit kau. Pergi aja thermal power lah. Dia jaga ada orang lah. Kau nak dah laju tekan W ke? 34. Dah terjun tu? Terjun cakap apa? Bicik apa? Tak payah, dia auto, auto. Oh. Kau dah tu... nampak dah? Dah. Nanti payung terjun tu keluar sendiri tau, kau tak tekan lagi F. Oh ya, aku ajar kau nanti kau lagi pro dia aku siap. Tak lah, tunggu satu bulan baru boleh kan? Tak ada lah. Sagi. Belum. Tapi buat apa dengan motor tu? Kau ada barang tak tembak dia? Tak ada. Haa, betul. Cik barang. Selur, pula kau. Ikut mana. Sebab macam dia lari. Laju lah. Apa yang ambil? Saya nak ambil, sekejap apa? Tekan F. Pintu. Tekan F, tekan. Dah tekan F. Sini sikit, sini sikit. Sini sikit, sini sikit. Kau dekatkan pintu. Kimak. Dah ambil tau. Apa? Tekan lagi, tekan lagi. Ni M4. Kau ada M4 kan? Ni ada M4. Ambil lah. Kau boleh scroll lah. Tekan lah boleh. Sampai spam lah. Anjing ambil ni. Ni ada CMG kan nak pakai. Tapi nak tukar weapon macam mana? Satu dua lah. Boleh. Oh, kena dua M4 eh. Rugi lah tu. Apa rugi? Tak eh. Pernah henti ke? Nak ambil henti. Tak boleh. Tak payah.
SSD 바꾸세요. 다. 이거 이걸. 진짜 헬멧. 애니? 헬멧. 엄마니. 헬멧 내도 레벨. 레벨 티켓 이 바꾸세요. 그래서 또 이제. 기아. 네 아무. 네 아무. 맞아요. 아니 아야마오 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 니가 다 밀리야 밀리 니가 뿐이야 아야 라이 라이쥬 뜨가 아야마 뜨가 아야마 진짜 뜨가 아야마 엄빠에 다 밀리 이래 아니 백 니 백 레벨 3 그거 아무 또 macam lagi lagi tinggi level lagi banyak macam boleh tak dalam ambil ya dah ambil eh cepat je lah pokok ni. Kita dah kereta lah. Mana kau? Cukup dekat M. Tuan nampak tu negeri merah. Tu bom itu. Ni bom letup itu. Area tu. Ni main lagi lah. Aku lagi. Oi, mana ni? Belum lah. Ambil pula. Apa? Sekolah lapar ni. Kau tahu pakai tak? Kau tahu kan macam nak skop kan? Macam skop sniper lah. Tak tahu. Tak tahu. Alah. Saya nak ambil boleh lah, tak boleh ambil eh? Ha? Boleh lah. Kau tekan depan sikit. Dia tak keluar apa eh? Dia, kau tekan V. Kau tekan V. Oh. Ha. Di sekolah apa eh? Ambil sekolah apa ni? Apa ni? Sekolah apa eh? Oh. Dah. Kau ambil K tu. Oh, salah. Ah. Dah cukup kau pergi tengok sana atau kau skop? Tengok sana. Tengok sana. Tengok sana. Tengok kau skop. Dah lama kan? Jauh kan? Haa. Haa, tengok nak tengok orang. Pergi tempat sini lah itu lah. Sebab ada tiga dekat rumah. Ada tiga. Kau pergi rumah sana, cik bagang. Haa. Ini buat. Besar pun. Orang nak timbak ke pun nanti. Tak ada lah. Tak ada orang. Kalau ada orang kan nanti. Kau dengan kaki dia tau tu. Dia keluar dekat tu. Yang nombor-nombor. Kalau dia cross, tak nampak. Kalau dia jalan, nampak. Lari ke. Nampak macam ada orang lah. Pening tak? Eh, kalau nak bandage tu macam make it lah. Nampak macam bandage ke apa? Ya, dah nampak dah. Jadi lain nak bandage make it atau first aid. Bandage tu naik 15 lah. Make it 50. First aid tu naik full. Tu bunyi silent sniper. Oh, korang dah gaduh. Haa. Tinggal betul-betul satu orang gila. Tapi kita dah muda. Kita kena gerak. Ada orang pun. Kalau ada orang. Berapa orang? Ha? Berapa orang? Berapa orang? SE, SE. Kalau bukit dah. Haa. Dah tengok eh. Dah datang. Dah datang. Dah tengok sikit.
Dia dekat S S. Dia boleh tak? Dekat belakang. Dekat pokok tu? Tak, belakang rumah kecil tu. Mana SC ya? Dekat S S. Nampak? Tunduk, tunduk ni. Si, si, si. Si, si, si. Dekat si. Tak nak. Habis kena tembak dia si kalau tunduk. Kena tembak kau? Mana dia? Tak nampak dia. Dia dekat rumah tu lah. Oh bawah ni. Dekat ha. Pondok gila. Pondok lah pondok. Nampak nampak nampak. Ni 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 ada ni. Mana mana? Dia kat belakang lagi. Sial lah. Eh, dihack lah. Dihack ni. Dihack. Haa. Kenapa tu dihack? Dia, dia ni atas pondok tu tadi. Dia kat belakang pondok tadi. Haa tu. Empat kepala ni. Ada lagi. Dia tengah bandage tu. Tengah make it. Tak nak keluar ni, mana dia? Ada lagi, tapi tu. Tu. Kau gear kat dia? Kau keluar ni? Tak tahu ada lagi tak? Tak ada ni. Come on, come on. Eh, tu tu. Go, go, go. Mana tu nampak? Budak, budak tu dah mati lah. Budak yang atas bukit dah mati lah. Dalam rumah eh? Ya kot. Haa. Haa. Eh. Dekat lebih tu lagi. Aku dah mati? Haa. Apa sahaja ni lagi?